Assalamualaikum, welcome to my channel. So dah lama saya tak upload video sebabkan pandemik. So sebelum ni pun kita pernah beli barang-barang dekat Shopee. So bukan je masa pandemik ni, bila tak ada pandemik pun kita ada beli barang dekat Shopee. So hari ni kita ada order toys. Saya ada order toys untuk anak saya daripada kedai yang sama. So hari ni saya nak buat review, nak tengok sama ada dekat gambar yang diorang tunjuk tu dengan diorang hantar sama ke tak dengan gambar. So hari ni saya nak buat review untuk toys daripada kedai yang sama. Jom. Okay. So hari ni saya beli daripada Mums Club. Okey, saya daripada Shopee lah Yang ni saya ada beli 4 barang, 54 pieces blocks. Lepas tu saya ada beli Go Bang Dinosaur. Lepas tu saya ada beli Thomas Blue. Yang tu nanti saya tunjuklah train. Lepas tu ada wooden xylophone satu. Okey, jom kita buka. Okey, kalau tengok dalam ni, packaging dia pack macam tu je. Tak ada bubble wrap. Untuk yang ni je, untuk xylophone je dia ada bubble wrap kat atas ni. So untuk yang lain semua ni dalam plastik. Ni ada kotak dia, yang ni pun ada kotak dia. So ni kotak dia ada koyak sikit lah, tapi nanti kita tengok barang dalam tu okey ke tidak Lepas tu yang ni pun sama, kotak dia ada kemek sikit, terbuka sikit. Mungkin masa delivery. Tapi kita tengok barang dalam dia macam mana. Okey, jom kita tengok satu-satu Okey, yang ni ada wooden blocks. Lepas tu kat atas ni ada dice. Okey. So yang ni blocks dia ada numbering. Ada nombor 1, 2, 3. So kat sini kalau kita tengok ada 6, 5. Yang ni sampai 54. Okey, kat sini 54. Yang ni adalah nombor terakhir. Lepas tu dia ada bagi kat sini cara kita main. Macam mana kita nak main, macam mana dia punya cara untuk main semua ada dekat luar box ni. Ya. Okey. So yang ni nombor 2, mainan nombor 2 yang saya beli. Jom kita tengok macam mana dalamnya. Okey, so yang ni biasa budak-budak biasa main bubble. Kalau kita tekan bubble ni dia akan masuk dalam. Lepas tu kalau kita terbalikkan dia dekat sini ada lagi lah bubble, dia akan kita kena buat macam ni. So yang ni saya beli untuk anak saya untuk buat main lah. Ni cara dia. So yang ni pun seperti yang dia tunjuk dalam gambar. So yang ni mainan nombor 3 yang saya beli. Okey, jom kita unboxing train dia. Okey. Sebenarnya dia ada letak selotip kat sini untuk seal. Tapi kotak dia terbuka, mungkin sebab masa delivery ke tak pastilah. Tapi yang penting barang kat dalam Jom kita tengok. So, yang ni nama dia Gosh Electric Train Set. Ni saya beli yang Thomas punya. Ada 3 pieces. So, yang ni kepala. Okay, dekat kepalanya ada on off button kat atas ni. Kalau nak on, kita kena tolak lah. Kalau off, kita kena tolak balik kat sini. Ya, okey. So yang ni kita kena sambung sendiri. Ni badannya. Yang ni yang last. Okey, jom kita tengok.
So macam ni lah rupa dia nanti ya. Okey. So kalau kita tengok sini, nama. Okay, kalau kita tengok sini, diorang ada banyak warna. Tapi saya pilih yang Thomas lah, yang warna biru Diorang ada yang orange, ada yang mix, lepas tu ada yang biru. So saya pilih yang ni, yang biru ni. So yang ni pun sama dalam gambar, tak ada apa-apa yang beza. Kat sini dia ada bagi instruction macam mana kita nak pasang, macam mana kita nak buka. Lepas tu ada mention on and off button kat sini. Lepas tu ada cara pasang bateri pun ada kat sini Dalam dekat box ni, kat sini dia ada mention motorized engine. So yang motorized engine ni dekat kepalanya. Tengok. Kalau kita buka yang ni, okay, yang bawah ni adalah motorized engine. Lepas tu yang kat sini kita kena letak bateri AA. So yang ni saya nak letak bateri. Okay, kita dah letak bateri. Kita sambung. Masa nak tutup balik tu, yang ni ada pin. So dua-dua ni kena klik. Okay, kita try. Nampak tak? Okay, jom kita try. Kedai yang saya beli, dia memang ada upload video yang train ni dia orang pasang, lepas tu dia orang on train dekat landasan. Memang samalah macam ni. Tak ada apa-apa beza. Cuma dia ada bezanya, ada yang lagi complicated landasan dia, tapi yang tu tak sesuai untuk kanak-kanak bawah umur setahun. Dia sesuai untuk kanak-kanak yang bawah atas daripada setahun. So untuk anak saya beli yang ni lah, untuk entertainment je. Okay. Next kita nak buat review tentang wooden xylophone. Okay, jom kita buka packaging dia. Tapi yang ni packaging dia bagus ada bubble wrap. Okay. So kalau saya buka bubble wrap, dekat dalam pun dia ada cover dengan plastik, lepas tu ada warna-warni. Saya beli sebab anak saya baru bawah daripada setahun. So saya beli yang ni untuk mengenali warna. Sebab kanak-kanak yang lebih daripada setahun, dia boleh explore untuk muzik bila dia main xylophone ni. Tapi purpose yang saya beli yang ni untuk saya nak kenalkan dia warna. Bila kita tick dekat warna merah, sambil-sambil tu kita boleh sebut yang ni warna merah. So daripada bunyi tu dia boleh lebih cepat ingat warna tu. Okey, jom kita buka. Kalau kita tengok barang ni pun sama juga, toys ni pun sama juga seperti dalam gambar dekat Shopee yang saya beli. Dia tak ada yang crack kat sini, tak ada cala, macam baru. So tak ada apa-apa defect lah dekat sini. Kat sini dia ada tulis something tau, manual dia. Tapi manual dia dalam bahasa Chinese. So kalau kita tengok kat sini apa yang saya faham, dia ada macam happy birthday to you ni. Dia macam lagu yang kita boleh buat guna xylophone ni So yang ni ada 2 stick untuk xylophone. Yang ni pun wooden. Okay. Yang bunyi dia lebih kurang je dengan xylophone yang ori. So sambil-sambil kita cakap dengan anak kita yang ni warna merah, kita boleh tekan warna merah. So warna hijau, warna kuning. So dia orang boleh kenal pasti warna daripada kat sini. Ya. So kalau ada yang boleh baca Chinese, bolehlah main yang notes yang dia orang bagi kat sini ya.
video kita dah habis. Yang ni sahaja. Saya dah buat review semua barang mainan yang saya beli daripada Shopee. Semuanya sama dalam gambar dan video yang diorang tunjuk dekat diorang punya shop Shopee tu. Cuma dia punya packaging je ada defect sikit, tapi barang-barang kat dalam semua masih elok lagi, masih baru lagi. So nanti saya akan jumpa dalam video yang lain saya. Kalau suka video saya ni, jangan lupa like, subscribe dan share dekat kawan-kawan. Thank you.